Dia macam ada misai. Sila tekan like dan subscribe. Comment I love uncle. Ada satu mini. Mini warna putih. Side mirror warna lime green. Rim dia cantik. Mini. Memanglah dia mini. Lampu comel. Dia macam ada misai. Ini electric car good. Tengah charge. Ini pemandangan kokpit anda. Sila tekan like, subscribe. I love Uncle. Uncle cepat baliklah.